Jadi hari ni ada orang tak berapa nak sihat. Nak mood dia nak bermanja je. Jadi kita tepuk dulu. Tepuk amai-amai. Oh, nak menyusu punya. Bang sangat tu biru ni. Mon, cek. Okay, hari ni kita nak pergi ke majlis cukur jambul. Cukur jambul siapa tu? Cukur jambul Naura Mikaela. Naura Mikaela. Jadi nak bawa Akif. Tapi macam lambat sikit je. Tapi kita tengoklah bila kita tak majlis. Alah, merah nak diri dah. Panas ke saya? Ha? Oh, mau tidur. Salam. Cuci tangan. Okey. Okey. Anaki. Siapa nak ikut mami pergi jalan? Siapa nak ikut mami pergi work? Siapa nak ikut pergi jalan? Naik motor. Dia tahu kamera tengah record dia. Tak nak cakap. Tadi excited. Where's your friend? Hello friend. Hello friend. Hello mama mama. Macam tu lah mak dia. Kalau buli anak, habis dia tonyohnya pipi.